Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ketika merasmikan sambutan Hari Wanita Antarabangsa 2023 pada Rabu mahu satu perubahan nyata dilakukan. Ia bagi meningkatkan pelibatan golongan wanita di peringkat pembuat keputusan dalam sektor swasta termasuk di syarikat berkaitan kerajaan GLC dan syarikat pelaburan berkaitan kerajaan GILC. Beliau menegaskan, berdasarkan laporan Suruhanjaya Security Malaysia, peratusan wanita sebagai ahli lembaga pengarah di syarikat sektor swasta hanya 29% sehingga 31 Disember 2022. Jadi saya mahu semua GLC dan GLIC ambil perhatian. Semua pelantikan baru GLC, GLIC dan juga peluang-peluang penaikan pangkat, saya mahu suatu perubahan, tentunya gradual dan tentu yang punya kelayakan, tetapi mesti ada kemajuan nyata supaya kita tingkatkan peranan wanita.